Malaysia, Thailand memutuskan untuk mempercepatkan pembinaan jambatan kedua yang menghubungkan rantau panjang, Kelantan dan Sungai Golok Thailand. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, keputusan itu dicapai menerusi pertemuan dengan rakan sejawatannya, Sreta Tavisin. Kesepakatan pembinaan itu memberi isyarat jelas, kedua-dua negara mahu merancakkan lagi pertumbuhan ekonomi kawasan itu, sekaligus memberi manfaat kepada rakyat sekitar kawasan tersebut. Dalam pertemuan tadi, kita minta disegerakan. Ya, jadi satu keutamaan projek kerjasama di antara Thailand dan Malaysia untuk Naratiwat dan Kelantan. Tetapi tentunya ia memberi satu gambaran yang sangat positif tentang peningkatan kerjasama dari segi pertumbuhan ekonomi. Sementara menanti ia siap, kerajaan negeri diminta mengadakan beberapa projek pembangunan sementara di kawasan berkenaan.